Jurulatih Perak Mehmet Durakovic ketika ditemui selepas perlawanan Perak bertemu Pahang memuji persembahan yang dipamerkan anak buahnya. These players fight for 92, 93 minutes. They never give up, and the way we play tonight is probably one of the best footballs we've played this year. So, yeah, very happy with the players' performances, especially Fikri hasn't played for a while, but everybody did a very good job. Berbeza pula dengan jurulatih Pahang, Dolah Saleh, beliau mahu peminatnya bangkit semula untuk aksi seterusnya menentang Pulau Pinang Rabu ini. Enam pemain pasaran, empat daripada kita sendiri, Malaysia, satu daripada Singapura dan satu daripada Indonesia. Puncanya mereka pun report di post sendiri semalam. So kita tidak dapat latihan, tapi saya masih juga bagi mereka bermain. Jadi kat situ tak ada nampak keserasian lah selepas tiga minggu tidak bersama. Jadi saya percayalah memang malam ini memang kita bukan tim Pahang yang sebenarnya.